快乐。安吉拉。Kat sana ada kek juga. Ada tokong lagi dalam. Batu kek. Tak sampai lagi dia rak situ. Abang naik lah. Nampak dah ada air atas bukit. Jam. Nak pegang? Jom lah pegang. Bawah lah air lah, ikut bawah. Tak ada. Alright. Bye bye. Bet sen. Kalau dia ikut ikut atas air, ikut tepi air, ikut satu jalan air, dia nak jatuh tu. Dia boleh jatuh dekat sini. Kenapa bang? Mama tak tahu. Kenapa bang? It's end here. Best ke? Best. Best ke? Bye bye. Ili more special. Dan ini. Gula. Purple color. Sana lah. Katsu bento. Alright. Katsu bento. Karage Liana. Karage. Karage. Pagi sejuk lah. Malam tu lah. Malam nanti kan. Fish, ada fish lah. That's a small fish. Okay, dia baru. Nanti segan, segan kan macam tu. Apa, apa yang dia baca? Come, come, go inside. You want to go inside, come. Rain lah. That's a cargo train lah. Maghrib dah jam kita pun. Apa dia? Nombor apa? Ya. Yeah. Baling udah tak.
Hantar kepala orang balik. Ha, berenak silap. Cepatlah turun. Jom. Alright, rebound. Got your own JP. And this is our room. Facing towards the sea. The only room at the end here lah. Bit privacy. Alright. Abang nak buka. Apa ni? Oh, they got a PlayStation. And for kids room. Again. Hello. Bye bye. Udang dah lah. Eh, ni kena terangkan dulu. Ni lah. Alhamdulillah. Dia besar tu. Okey. Kalau kau dia tarik tu. Okey. Satu lagi. Tak, dia tarik abang. Bila abang angkat je dia. Dia...